Bertemu kembali sukan tempatan pengerusi jawatankuasa tata tertib Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Taufik Abdul Razak beri isyarat kemungkinan kes rasuah melibatkan pasukan lain selepas isu Kuala Lumpur selesai. Ada kes lain lagi. Taufik bagaimanapun tidak mahu mengulas lanjut memandangkan isu rasuah pasukan Kuala Lumpur masih dalam siasatan. Terbaru tiga pemain dari Kuala Lumpur musim lalu iaitu Hishamuddin Uthman, Ahmad Dashila Tajuddin serta Badrul Hisham Azmi telah menjawab pertuduhan di Wisma FAM pada Rabu. Jelas Taufik, jawatan kuasanya sudah menghampiri kemuncak siasatan dengan menegaskan individu utama yang menjadi dalang dalam isu ini sudah dikenal pasti. Kalau kita finalize yang empat orang tercepat, kita akan buat keputusan. Otherwise, saya akan tetap satu hari untuk declare semua. Tapi 28 tu bukan lagi keputusan lah. Dah, kita tengok, kita cakap. Kalau dia orang bekerjasama cepat habis, kita boleh timbang lah. So pada hari yang ditetapkan, saya akan declare semua. Jerung ke, ikan bilis ke, apa jenis ikan ke. Taufik menegaskan tiada nama baru yang akan dipanggil selepas ini.